Kamera utama di shooting orang orang pertama nak kahwin. Kalah kaya rara kita ini kita ini. Kita ada kalah tu kita. Kalah tu kita tu bread. Jangan tu ni. Biar mah. Jangan payah ni kita tiada lagi. Apa kau lihat? Kau bawa macam apa? Bukan ni. Tahu ni macam apa bread? Aja. Bukan tu. Tiada lu kaya nak rau kaya. Rau apa bread kaya? Bukan. Aja. Oh bunga. Pengetah. Tahu.